Na kama wewe kazi yako ni mtu ya administration, kuja fanyia wananchi kazi. Duba, armanda bote. Marabachi. Mana, magama rosha tama ya. Wani zina yete, 2017 katika arne. Sini sirkula wa amale. Wanutamsifne, uwase yae. Enowi. Ana tarma fure baras ges makaran site do warte du bashu do warte wure jende te aya eno fure baras gesin mp inshallah ila gatalle inshallah bismillah Inar gadalle, khattini le takab, talenti le takab, experience si takab, dowladi midi qima si bek, dowladi midi shaqay bek, maana si bek, ruba qima qab. Isa gaba ma mangu balan, no amo irrenga bafna, nami kiongozi impita ufe infele el kesu busudi elengu. Kami tu kembali ke suai je deh. Gorduri ujian sirhe, goga ranubasu, anggu yangan empiru tu cerita ni. Kerja. Mak kawan kita ini. Eno, insyaallah, nampak bagalah te, gurba kima kabu, gurba syarat te kabu, gurba makar kabu. Tarik Isa garidurut tu, atau garin kat tempat mana tarik Isa inu gabas nak khati dekabu, khati ni boleh buat ni jazu fikiran ni, ni mahu disadai khati di dalam fikiran ni, buat ni jazu fikiran ni, Isa el golecha garuf. Wajinga wame kuisha. Adunia nama mana? Atau jangan ada wala ramai dupa cuci dekana amanda Amerika lalu jiran. Atau dunia dupi ni dup telebi ni nam tokir raga baju, nada ber, ganis pun nada ber. Ibu tak curi ganjate, ramai jenis besin. Armas injur, hormat luar wakai. Nampak tiak tokoh tu.